guys, welcome back to my channel. Jangan lupa subscribe, like and share. Okay, hari ni kita nak buat supporting small business part 1. Okay, let's go to video. You pun rasa macam nak makan dumpling kan? Okay, jangan lupa follow diorang. Lepas tu, you all boleh order dengan diorang. Diorang ada juga jual frozen dumpling. Okay, so, delivery COD diorang area Seremban. Okay, area Seremban. Diorang COD hari Rabu dengan Sabtu. Tak silap I. Okay, you all boleh je pergi dekat diorang. Kalau tak dapat, pergi dekat link dekat bawah. You orang klik. Lepas tu, dia akan direct tu dia Instagram. Okay, do support. Keep supporting small business. Jangan lupa subscribe Kiku, like and share Kiku. Okay?